Merapi ya, Fung Pi ya. Cari aku. Hei. Allah. Hei, Mekai. Ini cu. Tung keng atlah itu. Jauh lah, jauh lah. Jauh. Lagi dah saksi dah. Kita nak ke ke ke. Wei. Ha, oi. Dang ai. Kar gravel maka umbi ko. Ralo lu hitang ai hi. Dang ai le dong kala tak kemas. Kali ya kalau, ya. Semua. Hah? Untuk video saya kita lihat untuk. Lain. Okay. Umri. Whoa.
Neno, si nakalusi mo? Nuno! Neno! Thank you.